Kerja-kerja naik taraf terminal jeti Kuala Kedah menyebabkan nelayan berdepan masalah untuk mendaratkan ikan masing-masing di kawasan jeti berkenaan. Susulan itu, Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan, Kebudayaan dan Keusahawan Negeri, Datuk Muhammad Saleh Saidin berkata pihaknya akan membangkitkan isu tersebut dengan pihak berkaitan bagi mencari penyelesaian. Ia termasuk mengadakan perbincangan dengan Jabatan Perikanan, Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia serta Jabatan Pengairan dan Saliran. Beliau turut mencadangkan agar jeti pendaratan ikan sementara dibina di kawasan berdekatan sebagai solusi jangka pendek. Terdahulu, kira-kira 80 nelayan bot kecil dan 40 nelayan bot besar mendaratkan ikan di jeti-jeti yang dibina di kawasan pesisir sungai berdekatan terminal feri Kuala Kedah. Namun, jeti tersebut tidak berdaftar dengan pihak berkuasa.